Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. saudara sedari yang dimuliakan, saya ingin menyentuh beberapa permasalahan semasa. Pertama, suasana politik kita belum menentu. Kita katakan kegiatan politik kerana soal keabsahan, lagi tebesi, soal kerapuhan ataupun fragility yang terus menghantui kita. Soal ekonomi yang lebih serius patut kita cerakinkan permasalahannya tentang kedudukan pelaburan yang akan merosot dan ikut sebuah kajian dunia yang kita paparkan nanti. Kemudian soal unjuran pertumbuhan yang tentunya menjejaskan kita pada peringkat awal memberikan satu gambar yang lebih baik sekarang dari Bank Dunia, IMF dan beberapa penyediaan dalam negara itu jelas berbeza pendapat dengan unjuran Kementerian Keuangan yang agak lebih positif tapi betapapun masalahnya kita harus terima bahawa dari segi ekonomi kita sedang hadapi masalah yang getir yang ketiga ialah soal keselamatan kesihatan terkait dengan jangkitan Covid-19 yang cuba ditangani oleh kerajaan sedaya upaya tetapi kita juga kenal pasti beberapa masalah umpamanya saringan yang terbatas, um, kluster, kelompok-kelompok yang belum diuji dan uh, oleh demikian sebagai rakyat kita harus uh, cuba sedaya upaya mematuhi walaupun ada beberapa kelonggaran dari segi jamaah di masjid dan uh, sekolah. Tetapi jangan kita pandang ringan. Saya sentuh uh, isu ekonomi. Uh, kita dengar uh, permulaan anak-anak muda dalam parlimen digital yang menarik kerana berapa hal yang mereka sentuh itu secara lebih serius dan ada ada yang mengandaikan bahawa peranan sumbangan kesungguhan persiapan anak-anak muda ini jauh lebih mengatasi apa yang telah ditunjukkan oleh abang-abang dan bapa ibu mereka di parlimen. Ini saya harap akan menjadi satu pengajaran. Ya, supaya Parlimen kita itu lebih matang, lebih wibawa, dan lebih menunjukkan keupayaan ahli, -ahli Parlimen berbahas secara uh, sopan dan teratur. Um, saya uh, sentuh uh, dua perkara yang selalu saya tekankan. Pertama, kehidupan yang terjejas kesusahan rakyat, terutama dengan jumlah pengangguran yang meningkat besar 850000 orang yang mencecah 1 juta sehingga 1.5 juta. Jadi kalau kita ceritakan yang lunak-lunak yang baik semuanya agak senang tetapi 1.5 juta rakyat Malaysia akan kehilangan pekerjaan dan ini akan menjadi suatu masalah ekonomi dan sosial yang berat. Yang kedua soal kesenjangan ya bahawa kesempatan diambil oleh konglomerat kaya baik di Amerika atau di Barat dan juga di Malaysia dengan uh, pandemik ekonomi yang kita kira telah membebankan rakyat terbanyak tetapi golongan atasan kecil yang maha kaya itu terus merabut kekayaan dan kesenjangan itu melebar. Saya fikir satu pemerintah yang bertanggungjawab harus mengambil tindakan segera supaya hal ini tidak berlaku dengan beberapa kebijakan ekonomi, percukaian dan pengarahan kepada mereka supaya keuntungan besar itu dialih dan dipindahkan kepada rakyat. Saya pada pada kesempatan ini juga ingin menyebut bahawa dalam Pendekatan kita dalam ekonomi ini ini ada kait dengan kawan-kawan kita dalam politik terutamanya parti keadilan rakyat yang saya nak uh, utarakan pada hari ini ya. kita kembali fokus sebagai parti yang berjuang untuk rakyat kita jangan terlalu terheret dengan kencah politik mainan satu dua orang yang memecah belahkan parti kita seperti yang berlaku setahun kebelakangan ini tidak mungkin berlaku tanpa dalang yang memberi keizinan menggunakan kuasa politik untuk mengganggu gugat kedudukan kita. Tapi saya akui kelemahan dalaman kerana kita juga mengangkat pimpinan yang mudah terdorong kerana harta. Ada orang yang memilih kerana jawatan. Tinggal habis prinsip perjuangan kerana jawatan dijanjikan. Tinggal habis projek prinsip perjuangan ...dan kesusahan dan penderitaan rakyat... ...kerana projek atau komision yang mereka perolehi. Dan um, ini telah jadi satu pengkhianatan... ...tetapi um, dihebahkan seolah-olah... ...orang yang mendapat keuntungan ini besar jumlah tidak. Ada di Johor, kalau wanita, tiga kali. Tiap dua minggu, ulang. Uh, letak jawatan. Maka media pun riuh. Di Sabah, satu orang... ...dan kelompok 10 orang atau 11 orang... Tiap tiga minggu atau tiap dua minggu akan umum. Keluar beramai-ramai. Orang yang sama, muka yang sama dan perangai pun agak sama dah lama. Baik, tetapi kita sebab itu saya kata kekuatan kita sebagai parti adalah kesediaan, berkorban, berjuang untuk rakyat. Untuk memastikan pertama institusi kerajaan itu kuat. Badan anti rasuah itu bukan pilih. Bila kerajaan A perintah, dia hentam pembangkang. Bila kerajaan B, B ambil alih, dia hentam satu lagi pihak. Jadi tidak ada kesungguhan untuk menunjukkan ada satu cara yang telus untuk mengambil tindakan berdasarkan kecelaruan atau penyalahgunaan kuasa atau keterlanjuran yang berlaku. Atau pemunggahan kekayaan. Kita tahu beberapa kes besar sebelum ini. Sebab itu, satu pengajaran daripada kita, institut badan kehakiman, kebebasan media. Dan sekarang kita lihat, dan saya keluarkan kenyataan baru ini, betapa tekanan kepada wartawan dan pengusaha media, termasuk media Kini itu nampaknya sudah agak terlanjur dengan cara kekerasan untuk menakutkan ini negara setelah enam dekad lebih merdeka masih terikat dengan cara dan corak yang lama. Sebab itu saya katakan kalau kita dalam Parti Keadilan dan dalam kerangka Pakatan Harapan dan saya tegaskan kepada kerangkaan saya dalam Pakatan Harapan. Kalau mahu kita bersama, mesti kekal kepada landasan dan kita perjuangan. Kalau mahu kita bersama dalam Pakatan, maka semangat yang ada dalam Pakatan Harapan itu jangan dirongkai. Jangan seolah-olah kita ini terdesak, terpaksa bergantung pada dahan yang rapuh yang kemudian akan menikam kita seperti mana telah, telah berlaku sebelum ini. Ya? Letak jawatan, ikut sesuka hati, tanpa rojokkan kepada sesiapa. Kucah kaci kita, langgar prinsip dan um, juga manifesto dan lain-lain. Oleh demikian, kalau kita mahu mula, maka kita perkukuhkan Pakatan Harapan. DAP, Amanah dan keadilan itu serangkai keluarga yang harus mantap dan kuat. Kita bersama dulu dengan satu agenda yang jelas. Berjuang puluhan tahun ha, untuk pertahankan ini. Dan kalau kita mahu umpamanya merebut kekuasaan kerana ini mandat rakyat, maka kita nak faham apa dia mandat rakyat pada tahun 2018. Kekal mandat rakyat pada tahun 2018. Bukan soal calon Perdana Menteri saja, Walaupun itu telah ditandatangani dan diakui. Tetapi yang lebih penting dari itu adalah mandat rakyat untuk pastikan negara ini kembali sebagai satu yang demokratik, yang adil, yang menjamin keselesaan kepada semua, terutama golongan yang miskin, terpinggir, pedalaman semenanjung, Sabah, Sarawak tanpa mengira kaum. Saya tahu bila saya sebut ini ramai rakan-rakan Melayu mengatakan mengapa harus ada tekanan tentang tanpa mengira kaum. Saya jelaskan bahawa kaum yang paling ramai miskin dan tersisih adalah Melayu. Ya. Kalau bawah B40, kita tahu 70% Melayu dan Bumi Putera. Ya. Tetapi, apa salahnya kita gunakan pendekatan? Bahawa yang miskin itu miskin. Yang miskin itu semua manusia. Kalau ada program membasmi kemiskinan, mengurangkan kesenjangan, Manfaatnya tentunya kepada golongan majoriti Melayu dan Bumi Putera. Tetapi tidak sedikit pun menunjuk sikap kita yang diskriminatif, hina kaum dan agama kerana ini bertentangan dengan hati nurani kita sebagai manusia dan saya sebagai seorang Islam tidak diizinkan untuk menindas mana-mana kelompok. Jadi kalau ada orang yang berfikiran tu lapuk, jumut, fikiran lama, kepopong lama, Orang itu tidak boleh sama-sama dalam gerakan kita dalam Pakatan Harapan. Dan kalau kita terus bersekongkol kerana hanya nak berpaut kepada kuasa. Kita nampaknya telah meninggalkan prinsip dan landasan ini. Semata-mata kerana kita rasa tidak ada pilihan. Kita tidak akan hidup tanpa kuasa. Kita sudah hidup kuat berjuang tanpa kuasa. 2008 kita mulai Pakatan Rakyat Perkitaan Kejayaan itu. 2013 kita menang dukungan 52% dukungan rakyat. Dan sebahagian daripada yang PH Plus itu adalah menentang kita pada ketika itu. Tetapi masih kita catat 52 52% dukungan rakyat. Jadi oleh demikian kita harus ada keyakinan bagi kita. Untuk apa? Untuk memastikan program kita ini saya nak cerakinkan program ekonomi pemula yang lebih inklusif yang menjamin paras gaji minima yang harus kembali kepada janji kita yang tak dapat ditunaikan oleh pentadbiran Pakatan Harapan sepenuhnya soal PTPTN yang pastikan tentang yang dapat boleh memastikan ganjaran kepada pekerja yang di buang kerja. Kemudian, umpamanya kerana ekonomi kita sekarang ini lebih canggih, memerlukan digitalisation, digital technology, memastikan bahawa uh, keupayaan uh, penguasaan, penetration internet itu menjalar ke seluruh daerah dan kawasan. Kalau tidak, kita bercakap soal teknologi digital, tetapi penetrasi internet itu sangat terbatas. Kita harus tumpu perhatian mengumpulkan tenaga akademik, tenaga profesional untuk mengkaji, menentukan dasar yang lebih terarah. Import makanan dan kaitan dengan uh, produksi makanan itu mencecah 52% bilion ringgit satu tahun. Maka fokus bidang pertanian, peternakan, perikanan itu harus menjadi tumpuan dan keutamaan kita dan dengan sendirinya akan dapat mengurangkan bukan sahaja import, bukan sahaja dari segi kerangka ekonomi dan kebijakan ekonomi makro tetapi menyentuh kehidupan nelayan, petani, peladang peneroka. Kesihatan kita lihat umpamanya kesungguhan staf um, staff dalam yang disebut barisan depan tapi kadang-kadang tertinggal yang sapu sampah yang bersihkan itu kadang-kadang tertinggal. Saya fikir ini harus diperingatkan ya barisan depan ini termasuk semuanya. Tetapi kita harus teliti semula keupayaan hospital kita sama ada dapat memenuhi menjawab permasalahan baru yang bakal ditim menimpa kita sekiranya kita bukan cuai. Selain daripada Covid-19 ni kita ada masalah juga dengan diabetik itu sudah jangkau angka yang tinggi dan juga obesiti iaitu uh, kelebihan makanan dan um, tambahan uh, berat badan yang uh, keterlaluan dan menjadi masalah di Amerika Syarikat umpamanya negeri kaya jurang melebar yang miskin ramai tapi obesiti serius sehingga terpaksa menelan belanja puluhan bilion ringgit untuk atasi masalah itu. Hal hal ini tentulah uh, kita serah kepada kebijakan uh, pakar-pakar kita dan uh, ada pendekatan lain uh, dan sekarang dengan adanya tugas ahli, -ahli parlimen umpamanya memantau kerja kementerian dan membuat penyelidikan dan persiapan komiti mereka masing-masing kita juga menekankan tentang apa yang kita sebut sebagai Green New Deal rangka dasar hijau untuk negara kita mesti mengangkat ekonomi tetapi menjamin persekitaran yang lebih terkawal menghentikan perompakan cara rakus dan fasad sehingga kan bumi um, tidak dapat ter, dikawal dan bila berlaku hakisan dan banjir yang tanggung itu si miskin kita tahu program pembalakan ini banyak berlaku dari pengalaman di Pahang, di Perak, Sarawak dan Sabah ya, yang menerima debu itu yang miskin. Yang menerima kemudian uh, banjir yang miskin. Ya, kerana yang kaya hanya mengaut keuntungan. Sebab itu soalan ini ada kaitan dengan uh, soal dasar perhutanan dan dasar yang disebut. Um, hijau. Hai, new uh, grid, new deal untuk negara kita. Ini saya rumuskan ini kerana saya mahu lakarakan terutamanya aktivis parti, pimpinan parti. Uh, sementara kita juga gerakkan dalam politik dan jadat pilihan raya. Tetapi jangan lupa bahawa landasan kita adalah untuk mengemukakan satu pentadbiran yang lebih bersih. Ya. Saya tidak hirau sangatnya ini saya nak simpulkan tentang apa yang disebut tentang kononnya uh, PH ini mulai rapuh. Ya. Hmm. Kerana nampak ada sedikit perbezaan pendapat tentang calon Perdana Menteri. Saya ingin jelaskan, bukan saya nak pertahankan ya. Dalam syarat mesyuarat PH, dari awal, wakil bukan hanya keadilan, tapi amanah dan DAP tidak pernah mempertikai mandat rakyat 2018 janji tentang peralihan kuasa. Tidak pernah bertikai. Hanya setelah berlakunya perbezaan pendapat dan keengganan setengah pihak untuk menerima, maka diberikan ditanya apakah mungkin ruang sementara sebelum diambil diganti. Nah, ini yang jadi pertikaian. Tapi saya ingin jelaskan bahawa ini tidak harus jejaskan hubungan. Walaupun di peringkat bawah ada kadang-kadang uh, sedikit-sedikit tegur menegur dan serang-menyerang, saya harap dapat dihentikan kerana hal ini tidak sebenarnya mengganggu dari sudut uh, pendirian kita sebagai PH. Keadilan telah sampai ke pandangan kita. Ya. Kita mesti pegang kepada mandat rakyat pilihan raya 2018. Tapi lebih penting dari itu kembali kepada khitah atau landasan perjuangan. Dan tak boleh lagi biarkan seolah-olah kita ini terdedah, masih lagi uh, menyerah tengkok kita dan diheret uh, di, di ke sana ke sini, uh, pecah belah, gaduh, kemudian ikut suka, nak calon siapa, bagi pandangan begitu, lemparkan begitu. Dan ini bukan cara dan kaedah kita dalam Pakatan Harapan. Saya yakin selagi Pakatan Harapan itu, seperti mana yang Uh, saya um, uh, dapat uh, kesan dari pertemuan saya dengan pimpinan Pegiat Harapan uh, AP Keadilan Amanah uh, dalam minggu ini, terutama dalam beberapa hari yang lalu. Saya fikir kita akan kembali untuk fokus dalam soal perjuangan rakyat, soal kemiskinan, ya, soal kesenjangan. Kalau tidak, perdana menteri dan menteri-menteri sekarang ikut saja. Ya. Ya, kita tengah sibuk soal calon dia sibuk soal agih kekayaan yang menganggur nak cecah 1 juta setengah tetapi nak ambil hati pemimpin-pemimpin dan wakil ahli, -ahli parlimen ini diberi habuan satu persatu. Pejabat lebih baik, metoka lebih baik, elaun lebih tinggi, jawatan GLC lebih terjamin dan jawatan menteri sampai dah 70 sampai orang tak ada yang kenal pun, tak ada yang dengar pun. Kalau tanya menteri ini nama apa, orang tak tahu lagi pun sebab tak tahu apa yang dia buat. Di mana menteri selain daripada jaga kawasan dan projek-projek agihan-agihan kekayaan, kerjanya begitu. Tak tahu benau. Inilah pertama kali dalam sejarah ya. Kita ada barisan menteri yang ramai 70% 80% yang menerima jawatan itu tak ada langsung. Ha? terkesan dalam kenyataan ke kerja ke dan dasar ke selain daripada allow dan pastikan penyokong-penyokongan kuro ini mereka mendapat kekayaan. Kita harus kembali kepada landasan perjuangan dan dalam uh, sidang parlimen kali ini ya, kita harus tegas hmm, Pertahankan kedudukan speaker dan timbalan speaker yang dipilih secara sah dan kemudian gunakan masa untuk pertahankan hak rakyat sebagai ahli parlimen. Ya. ada yang dulu mereka kata, oh kita ada COVID-19, tak payahlah bincang-bincang buang masa. Ha, ini Inilah sebab sikap yang jumut beginilah yang menyebabkan kita menyerahkan ya, nasib dan keseluruhannya kepada beberapa kerat penguasa. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan. Saya seru kepada rakan-rakan dalam keadilan, kembali kepada lasa perjuangan, ketepikan pengkhianat, perkukuhkan balik parti dan rangkul semua, hentikan pergeseran dan rangkul semua untuk membawa Malaysia ke era baru yang lebih terjamin dan adil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.